Hello guys. Okay, seems ramai sangat yang tanya. Terus guna apps apa? Terus edit video guna apps apa? Macam mana nak edit video? Please buat tutorial. Okay, so first apa yang korang perlu buat adalah download Kinemaster ni dekat iOS ataupun Android. Dua-dua ada. And then bila dah download, korang boleh buka apps ni. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Okay, bila dah keluar macam ni kat depan dia, korang tekan tambah kat tengah tu. And then korang pilih-pilih ratio dia. Either nak landscape ke, portrait ke, apa tak kisah. So, terus ambil landscape punya ratio. Tekan 16:9. Lepas tu, korang kena pilih background dia dulu. Background ni, korang sukalah nak background apa pun, either yang bergerak ke, yang tak bergerak ke, video ke, gambar ke, tak kisah. So tekan media. Lepas tekan media tu, jangan pilihlah nak gambar apa. So terus akan pilih gambar background yang macam ni. Okay, background biru ni. Okay, terus dah pilih background biru ni. Bila dah pilih background biru ni, terus pilih pula video apa yang Ros nak letak. Main video yang Ros nak letak kat depan. So, kita akan pilih video ni. Contoh, okay, Ros pilih video yang warna hijau ni. Okay, warna hijau ni. Lepas tu, dia akan jadi double layer macam ni. Okay. And then, kita bolehlah adjust. Nak letak kat mana video tu, gambar korang nak letak kat mana. Okay, make sure background video tu kosong so that senang nak edit. Okay, tekan chrome key. Terlepas pula. Tadi tekan chrome key. Lepas tu okay, tekan enable. And korang boleh adjust kat mana korang nak letak. Yang penting korang kena adjust number. Okay, ini nama dia key color. Key color ni pun penting. Kau kena edit supaya key color tu sama dengan main background. Mana contoh dia, mana dinding tu warna hijau. So korang key color korang pun warna hijau supaya dia boleh serap masuk. So 40. Okay, terus ambil 49, 50. Dia ikut tau. So korang kena adjust betul-betul. Okay, terus adjust. Tapi terus tetap ada yang titik-titik tu dekat sebelah kanan. Lepas tu maksudnya harus kena edit lagi supaya hilang titik tu. Okay, almost done. Wait, why does that stuff seem suspicious? Okay. Why is the security in this Okay. hotel is very poor? Sikit lagi. And then okay, nice. Okay, so dah siap. Korang boleh export and upload. Thank you guys.